Assalamualaikum semua kawan-kawan. Welcome back to my channel. Kali ini saya mau share lah pasal Talk Apps. Yang ini app dari Play Store, yaitu Talk. Ya, nama dia Talk Apps. Di sini saya mau tunjuk apa fungsi Talk Apps nih. Contoh dalam MyV saya nih, MyV saya model 1.3 tahun 2005. ECU dia masih pakai yang 1.3 2005 lah. Tujuan saya pakai Talk nih untuk monitor temperature dan voltage engine. Jadi sebab biasanya orang akan pasang meter lah, pasang meter untuk display additional lah, untuk yang cek kita punya suhu engine dan juga voltage. Tapi saya tidak menggunakan meter-meter tersebut. Saya cuma gunakan apps lah, sebab kebetulan saya pasang Android player. Jadi Android player ni dia support lah untuk kita install Talk Apps tu. Kejap lagi saya akan tunjuk lah apa yang Talk Apps ada di dalam dia tu. Nanti saya masuk dalam ni real time information. Dalam ni saya sudah set lah apa-apa display yang saya perlukan. Contoh yang pertama ni throttle position. Throttle position ni ialah TPS punya sensor lah, dia ikut by percent. Yang kedua ni ECM volt ataupun ECU volt. Engine volt pun samalah, dia boleh display. Ini yang saya perlukan nih, sebab saya tidak pasang meter tambahan. Jadi kita display dalam Android player lah, senang. Yang ni coolant. Ini pun antara yang penting jugalah, sebab kebanyakan kenderaan sekarang tidak paparkan berapa suhu enjin kita sebenarnya. Kebanyakan juga enjin baru sekarang dia cuma display low temp dan high temp. Dia akan paparkan dua lambang saja dekat dashboard, meter, sorry. Kalau macam meter MyV model lama ni, dia masih lagi ada ni high, cool. Tapi yang kereta model sekarang macam start dari Viva lah. Viva dia tidak meter macam ni. Jadi indikator untuk suhu tu kita tidak nampak. Kita cuma boleh nampak lampu biru dan lampu merah. Biru enjin sejuk lah, merah tu enjin panas. Jadi itulah kadang-kadang ada penting juga kita pasang meter untuk coolant temperature ni. Tapi saya tidak pasang meter. Meter tu kita boleh carilah di mana-mana pun, banyak jual di Shopee ke, di kedai spare part pun, aksesoris pun ada juga. Aftermarket punya lah, macam-macam brand ada tu. Jadi di sini saya ambil langkah mudah dan langkah jimat sikit. Saya cuma install di dalam Android player. Inilah gunanya nih Talk Apps nih. Talk Apps ni boleh download dalam Play Store. Nanti saya beritahu lagi pasal itu. Ini coolant. Ini jam ni biasalah. Yang ini seterusnya ialah RPM. Yang ni speed sensor. Speed sensor ni based on ECU speed ataupun GPS. Dua-dua pun boleh pakai. Jadi cuma display ini sajalah yang saya rasa penting. Sebab kalau untuk MyV model lama ni, kemampuan dia untuk display macam-macam sensor ni macam terhad lah. Di sini saya tunjuk saya add display. Contoh ni lah. Dalam ni dia add sensor. Add sensor maksudnya kita letak display sensor tu di paparan Talk Apps ni. Yang hijau ni yang available lah. Ini kalau rasa penting boleh letak. Kalau macam yang gelap ni, tadi ini hijau, ni gelap, ni artinya dia tidak support lah untuk display. Macam-macam sensor ni kita boleh letak. Sebenarnya makin kenderaan tu model baru, artinya dia lagi banyak boleh baca lah untuk sensor ni. Yang ini untuk MyV ni memang sangat-sangat kurang. Yang basic saya dah boleh baca. Tengok bawah sekali Tarik ses. Yang ini pun kalau perlu pasang, dia kena install
plugin tu kena install melalui Play Store, plugin Pro 2. Jadi lepas saya install plugin Pro 2 plugin tu, baru dia muncul benda-benda ni. Cuma yang ini je lah yang dia boleh display dekat Talk Apps ni. Voltage, coolant temperature, engine RPM, throttle position, vehicle speed. Dia bergantung kepada kenderaan yang kita guna lah. Macam sebelum ni saya dah test dekat Pro 2 Asia. Lagi banyak lagi dia punya sensor yang boleh dipaparkan. Cuma dia limit lah, sebab yang Myvi ni model lama tahun 2005-2006. Jadi limit lah dia punya sensor tu untuk dipaparkan. Green active sensor. Yang ni meter display lah, type of display. Nanti jenis meter, jenis half dial meter, jenis graph pun boleh, macam-macam. Digital display, tu contoh lah. Jadi saya sekarang ni cuma nak tunjuk apa keperluan Talk Apps ni. Kalau bagi saya cuma penting ECU voltage, engine voltage dan juga coolant. Yang ni yang kebanyakan kereta tiada. Sebab nanti tiba-tiba engine panas, dia keluar lambang merah, hot. Jadi bila yang coolant temperature yang ideal, kita tidak tahu. Kita cuma boleh tahu dua saja, sejuk atau engine panas. Ini kelebihan dia lah. Ini voltage, RPM, lain-lain tu biasa sajalah. Selepas itu saya akan tunjuk function yang seterusnya. Yang ni Talk Apps ni versi Pro. Versi Pro ni kamu boleh download dekat Play Store, tapi berbayar. Dia ada dua ni. Nanti kalau kamu search, nanti saya tunjuk di paparan ini. Dia ada Talk Apps Lite dengan Pro. Pro version memang berbayar sebab dia lagi premium lah. Macam-macam dia boleh akses. Jadi saya sarankan untuk kamu yang guna Talk ni, kamu langgan lah. Sekali saja langganan tu dalam RM16 lah, tidak silap. RM16 lah. Okay. Lepas tu dalam tu juga ada Pro 2 OBD plugin. Itu pun kamu install juga. Pun dia ada dua version, satu free dan satu berbayar. Itu pun saya sarankan beli yang berbayar lah, sebab yang berbayar tu premium sikit. Oke, contoh yang seterusnya ni saya akan tunjuk. Saya akan masuk dalam ni Pro 2 OBD. Ini Pro 2. Proton pun kamu boleh install juga. Dia ada plugin sendiri juga untuk Proton. Saya masuk Pro 2. Oke, dalam ni saya akan scan error. Nampak? Dia keluar error codes P0350 ignition coil. Yang ni dulu saya pernah cabut saya punya ignition coil untuk buat testing. Ingatkan hari tu saya ada buat testing untuk test spark api tu. Jadi dia keluar code lah. Okey, tapi code ini saya cuba padam. Okey. Dia kata code ini tidak boleh dipadam untuk free version. Jadi kena langgan yang paid version lah, berbayar punya. Kelebihan dia ni, bila kamu ada Talk Apps ni, selain kita boleh tengok real time information, kamu boleh juga tengok fault code. Ini fault code ni, nampak? Dia dah keluar sini, fault code. Okay, saya share lagi satu kebaikan dia. Kalau kita ada Talk Apps ni, kita boleh detect apa masalah yang enjin kita alami. Contoh dalam sekarang enjin panas, okey, kita sudah boleh tahu. Voltage kita rendah atau lebih pun kita sudah boleh tahu dalam ni. RPM kita pun selain kita boleh tengok di dashboard meter, kita boleh tengok di sini juga RPM yang actual. Ini speed. Okey, selain tu kita boleh tengok juga scan error tu tadi saya sudah tunjukkan. Jadi contohlah tiba-tiba enjin kita menyala, lampu enjin tu, lambang enjin tu menyala. Di sini sekarang tiada.
Okey, sekarang lampu engine tidak menyala. Cara dia senang, nanti kita scan error, dia akan keluar paparan di sini apa yang error. Okey, sekejap lagi saya akan tunjuk salah satu contoh kegunaan dia. Macam ini error ignition coil ni, ini yang error lama lah, saya tidak dapat padam. Okey, nanti saya akan tunjuk bila keluar tu dia akan keluar apa sini. Okey kawan-kawan, sini saya tunjuk di paparan meter dashboard saya ni keluar lampu engine. Nampak lambang engine. Bila engine lambang engine keluar ni, bermaksud sistem fuel injection kita mengalami masalah. Jadi itu yang keperluan kita, kena pergi bengkel, kita kena diagnose, cek apa masalah. Mungkin kebiasaannya masalah kepada sensor-sensor kita lah. Jadi untuk membaca apa masalah ni, kita perlukan OBD scanner. Biasa di bengkel memang ada OBD scanner. Itu kelebihan kita bila kita install Torque App ni lah. Ini yang bersih murah. Tapi tidak semua dia boleh baca. Tapi kita tengok dulu dia akan keluar kod apa pula. Okey, mari kita buka. Ya, kita scan. Nampak? Dia tadi ada satu kod, sekarang dia jadi 2 kod pula. Dia keluar kod P0110, intake air temperature. Jadi macam mana ni? Okey, jadi bila kita sudah dapat ada kod keluar sini, jadi ini memudahkan kita untuk bawa ke bengkel. Jadi bila bengkel tanya apa masalah, kita minta cek lah kod ini keluar pada kita punya app stock tu. Cuma kelemahan sistem Torque App ni, saya tidak dapat padam kod. Mungkin yang ini free version, jadi saya tidak dapat memadam kod ini. Jadi korang semua boleh datang ke bengkel dan minta padamkan error kod yang muncul ni. Senang je pergi padam. Yang penting kita tahu masalah, kita tengok sama ada critical atau tidak. Contoh macam ni, sensor intake air temperature. Kenapa dia keluar? Sebab saya testing lah. Tadi saya cabut sensor intake temperature tu. Nanti kejap lagi saya pasang, dia hilang lah. Ini untuk testing sahaja. Untuk testing kejap lagi saya akan pasang, nanti dia akan hilang. Okey, saya sudah pasang balik sensor yang keluar tadi tu. Jadi lampu lambang tu sudah terpadam. Itulah tujuan dia, kita boleh tahu sensor apa yang mengalami masalah. Itu kelebihan dia lah. Jadi tapi lebih baik bila macam keluar lambang tapi kita tidak dapat selesaikan, lebih baik kita pergi ke bengkel yang berdekatan dan minta scan apa masalah dengan enjin kita tu. Biasanya kalau keluar lambang tu memang enjin kita akan mengalami masalah lah, masalah sensor-sensor ataupun yang lain-lain berkaitan. Cuma saya share di sini sedikit kelebihan yang Torque Apps ni lah untuk saya kongsikan di macam persediaan kita. Untuk menggunakan Torque App ni, kamu perlu membeli OBD adapter lah, adapter scanner. Yang tu saya beli di Shopee. Nanti saya share dia punya link lah. Memang seller pun memang bagus, seller tu terbaik. Dia boleh ajar cara install dari mula sampai dapat. Itu yang terbaik lah. Saya akan share link. Jadi kamu boleh kontak dengan seller Shopee. Saya beli dekat situ, harga dalam lebih kurang 40 lebih lah, 43 tidak silap. Pas kamu install tu, beli adapter tu, kamu akan install Torque Apps yang Pro version lah. Pastikan yang Pro, baru function dia semua cantik. Oke guys, saya rasa sampai di sini saja perkongsian saya pada kali ini. Kalau ada apa-apa pertanyaan berkenaan Torque Apps ni, boleh letakkan komen lah di video di bawah ni. Oke, dan yang penting jangan lupa subscribe, like, dan komen video saya lah. Jika anda suka, tekan like dan subscribe. Oke, sekian tu saja daripada saya. Assalamualaikum. MHAJ Channel.